Assalamualaikum. Salam Marubozu. Apa khabar semua bakal-bakal traders dekat luar sana? Okay, so nama saya Adam, host anda pada hari ini. Alright. Okay, so selamat datang kepada episod kedua Maru Mula Trade. Woo! Okay, alright. So, dua hari lepas, okay, kita dah bercerita tentang macam mana kita nak bermula dengan trade. Okay, I dah cerita tentang capital, I dah cerita tentang instrumen apa yang korang boleh trade, bukan sekadar saham sahaja. Okay, dan juga I dah cerita tentang macam mana korang nak beli. Macam mana korang nak trade. Okay, which is kita pakai analisis sama ada fundamental analysis ataupun technical analysis. Jadi, kalau korang belum tengok video tu, aku sediakan link kat bawah. Okay. So, ada link kat dalam description, korang boleh klik kat bawah dan tengok playlist yang sebelum ni. Alright. So, hari ni aku nak cerita something very very basic. Okay. So, guide untuk korang yang newbies yang tak tahu langsung, which is macam mana korang nak beli. Okay. So, jom aku nak terangkan kat sini. Kita pergi Alright. Okay. So, as a trader. Okay. Sebagai seorang trader. Okay. So, you akan trade instrument, betul tak? You akan trade instrument. Okay, so dekat dalam instrumen ni, ingat ada macam-macam, which is ada saham, okay, ada saham, ataupun ada stocks, okay, ataupun ada forex, okay, ataupun ada commodities, ataupun ada crypto, okay, ataupun ada options, okay, ada bermacam-macam yang korang boleh trade, okay. Cumanya, as a trader, korang tak boleh direct pergi. As a trader, you tak boleh direct pam, I nak pergi beli instrument. Okay, it doesn't work that way. Dia bukan macam tu. Okay, so bila kita trader, kita nak trade instrument, ada haluan yang kita kena ambil. Okay, ada dua benda yang kita perlu ada untuk kita nak trade instrument. Okay, so benda pertama yang korang perlu ada adalah you perlu cari sebuah broker. Okay, sebuah broker. Okay, so broker ni apa? Broker ni adalah korang punya orang tengah, middleman. Okay, contoh kalau dulu-dulu lah, kalau you ingat ada yang, kalau korang lah pernah beli saham time-time dulu. Okay, contoh kan, saham apa yang sedap sekarang kat Malaysia ni? Saham apa? Saham padi ni kan? Okay, aku tak apa-apa tahu sangat sebab tak trade bursa. Okay, so contoh kan, saham padi ni. Okay, so saham padi ni tiba-tiba dia naik-naik-naik kan. Tu dia buat pullback, betul korang cakap, oh gila ni harga yang murah untuk aku nak beli. Okay, ni dulu kan. Okay, lepas tu apa dia buat? Dia akan call dia punya broker dia. Dia ambil telefon. Hello. Eh, Assalamualaikum Joe. Ni broker dia ni kan. Eh, boleh tak aku nak beli lah ni. Aku nak beli 10 lot saham padi ni. Okay. Lepas tu Mamat Joe ni. Okay, dia akan buat placekan order korang. Okay, cuma zaman sekarang. Okay, kita dah tak perlukan orang telefon over the phone. Okay, dulu orang beli OTC over the counter, OTP over the phone. Okay, cuma sekarang hanya over the tablet. Okay, ataupun over the internet. Over the fingertips. Pakai jari je beli sekarang. Okay, tapi still korang kena ada broker. Okay, so broker ni ibarat korang punya orang tengah. Okay, so bila saya mempunyai broker, broker dekat dalam dunia ni ada berpuluh-puluh. Kalau tak pun mungkin lebih daripada 100. Mungkin 100, 200, mungkin ada banyak. Okay, ada banyak sangat-sangat broker. Okay, ada banyak gila broker. Okay, so first, korang kena ada broker. Sebab broker ni yang tolong buatkan pembelian dan penjualan. Okay. So, pertama, korang ada broker. Okay, itu yang pertama. Yang kedua adalah, korang perlu ada platform. Okay, platform. Ataupun dia macam interface. Okay, interface. Okay. So, walaupun broker ni dia tolong buat, dia adalah orang tengah. Okay, tapi untuk membuat pembelian dan penjualan is bergantung kepada korang juga. Okay, bukan broker. Okay, broker ni hanya serve bila korang klik button buy ataupun klik button sell, dia hanya pelaksana saja. Tapi untuk korang, korang yang perlu buat analisis. Okay, zaman dulu, okay, broker juga dia jadi penasihat. Okay, broker ni dia nasihat korang. Okay, contoh saham hari ni tadi, okay, saham hari ni tengah nak naik. Okay, ada news ke benda semua. Okay, dia call korang, okay, nak tak beli, nak tak invest lagi dekat saham hari ni. Okay, cakap, boleh lah. Okay, lepas tu korang pun invest. Okay, tapi as a trader, you sendiri kena decide apa yang you nak trade, apa yang you nak beli, apa yang you nak jual. Okay, so broker ni hanya pelaksana. Okay, alright. So, that's why dia perlu ada
platform. Okay, itu sebab dia perlu ada platform. Platform ni ataupun interface. Okay, so macam ni. Okay, so platform ni ada macam-macam. So dekat platform ni lah sebenarnya korang akan place order. Okay, dia sebenarnya ada beberapa platform. Cuma ada tiga main platform yang banyak orang kenal, banyak orang tahu. Kejap lagi aku cerita. So dekat platform ni lah, okay, bila korang ada broker, broker tu akan ada platform. Okay, dalam platform ni lah yang korang akan ambil butang mouse korang dan korang akan klik buy, sell, buy, sell, buy, sell. Dekat situ juga dia akan tunjuk korang punya chart. Contoh kalau korang main saham ni, dia akan tunjuk chart, chart Apple ke, chart Google ke, okay, chart Gold ke, chart Euro USD ke, okay, dekat interface ni. Alright, so jom anda cerita pasal broker sikit. Okay, so kita tengok broker. Okay, secara brief sahaja broker. Okay, untuk broker ni, okay, yang nombor satu apa korang perlu pastikan bila memilih broker, okay, make sure korang ada, dia sediakan Islamic account. Okay, mana yang Muslim-Muslim kan, korang make sure dia sediakan Islamic account. Okay, kalau you religion yang tak perlukan Islamic account, saya daripada Islam kan. Okay, so you tak perlu Islamic account. Sebab apa kita nak ada Islamic account? Ataupun dia panggil nama lain dia adalah swap free account. Okay, swap free account. Okay, swap free account ni maksudnya dia tak ada, dia tak ada charge interest. Okay, charge interest. Okay, ini sangat-sangat penting eh. Korang nak kena ada. So korang perlu ada satu broker yang tak charge korang interest. Kalau tak, okay, selalunya macam ni don't charge interest. Bila you pegang lebih daripada sehari, lebih daripada dua hari, okay, ataupun setiap kali korang trade, bila you hold position, dia akan charge you interest. Okay, itu yang penting. So untuk korang-korang yang beragama Islam kat luar sana, make sure pilih Islamic account. Okay, jangan cakap abang tak payung, jangan aku tak pesan eh. Okay, make sure korang pilih Islamic account. Okay, nombor dua adalah korang kena pastikan broker itu adalah license. Okay, okay. So kalau you pernah dengar dulu eh, I think dalam Bitcoin dalam 20 tahun lepas, 30 tahun lepas, 40 tahun lepas eh, dulu banyak gila broker dekat Malaysia ni, broker-broker yang scam. Okay, maksudnya apa? Bila broker yang scam ni, you boleh deposit duit macam biasa, you boleh keluar duit macam biasa, tapi you hanya boleh keluar duit for a certain time period saja. Okay, let's say contoh kan, dia dah ajar semua analisis dan cara nak buat analisis, dia ada satu broker. Lepas tu bila korang deposit duit kat broker ni, dia akan ada interface dia juga. So tapi interface tu interface yang fake. Okay, dia buat ibarat macam korang trade, tapi sebenarnya korang tak trade. Sebenarnya duit tu ada je dekat terbang-terbang dalam tu kan, dia tak keluar pun dari duit account dia. Okay, and then bila korang nak withdraw yang first, dalam contoh dia bagi korang untung kan, dia cakap, oh alhamdulillah you boleh withdraw. Kali kedua, you boleh withdraw. Tiba-tiba, untung kali ketiga, dia cakap, oh tak boleh withdraw lah, masalah ni lah, masalah tu lah. Oh betul, dia suruh you deposit lagi duit. Betul, deposit. Faham. Okay, time tu lah orang kena scam. Time tu banyak gila orang kena scam. Okay, jadi make sure korang pilih broker yang license. Selalunya bahagian license dia akan bagi tu dekat bahagian bawah sekali. Bila korang pergi ke website broker, dia aku tunjuk contoh je lagi. So, dia akan listedkan dekat bahagian bawah sekali. Okay, selalu dia akan scroll ke bawah. Alright, so aku nak cadangkan beberapa broker yang aku sendiri pakai dan tim aku pakai. Alright, yang aku selalu pakai adalah nombor satu yang aku personally pakai, I pakai IC Markets. Okay, icmarket.com. Okay, you boleh search icmarket.com. Alright, nombor dua, Pepperstone. Okay, Pepperstone.com. Okay, nombor tiga, Zero Markets. Okay, nombor empat, Hot Forex. Okay, so ini certain broker yang I dah check dia punya legit tak legit tu kan. Okay, so dia memang ada license. Dan broker-broker ni adalah one of the top broker, okay, dalam dunia. Right, so hanya pilih yang terbaik. Okay, so inilah broker yang top broker yang korang boleh pilih, yang boleh test. Okay, so ini is broker. Aku akan terangkan lagi lebih detail charge-charge broker dalam next episode. Sebab nak, kalau aku nak cram semua dalam episode ni, actually nanti akan jadi panjang sangat. Right, jadi kita cerita structure dulu macam mana korang nak beli eh. Okay, so ingat you as a trader, you kena pilih broker. Selepas you dah ada broker, you perlu ada platform. Okay, you perlu ada platform. Okay, tadi you dah ada broker kan? Okay, tadi you dah ada broker. So,
dah under broker ni, okay, under broker ni dia boleh ada beberapa platform. Okay, platform yang paling famous sekali adalah MT4. Okay, adalah MT4. Okay, lepas tu kita ada ataupun nama penuh dia MetaTrader 4. MetaTrader 4. Okay, lepas tu kita ada MetaTrader 5. Lepas tu kita ada CTrader. Okay, so dekat platform ni, okay, dekat Meta 4, dekat Meta 5, dekat CTrader. Okay, yang tiga ni adalah, this is memang basic ni. Bukan basic, maksudnya macam kebanyakan broker dia akan offer ni. 1, 2, 3. Okay, paling banyak broker dia akan offer yang ni, MetaTrader 4. Okay, selalu broker, certain broker baru dia akan ambil MetaTrader 5 ataupun CTrader. Aku personally pakai adalah CTrader. I pakai CTrader. Okay, nombor satu lagi, last ni apa dia? Okay, yang ini ya, yang MetaTrader 4. Ni MetaTrader 4, MetaTrader 5 dengan CTrader ni adalah platform yang generic. Maksudnya broker lain, let's say contoh kan, kalau I pakai kat sini IC Market kan, let's say contoh I pakai IC Market. Okay, so under IC Market ada MetaTrader 4, ada MetaTrader 4, ada MetaTrader 5, ada CTrader. Contoh kalau you buka account Pepperstone, okay, contoh kan, you buka Pepperstone. Okay, so under Pepperstone pun ada MetaTrader 4. Ada MetaTrader 4, ada MetaTrader 5, ada CTrader. Okay, so contoh kalau you buka broker-broker lain. Okay, contoh kalau buka broker-broker lain. Contoh broker ABC. Okay, broker ABC. ABC broker. Okay, dia pun akan ada MetaTrader 4, MetaTrader 5 dan juga CTrader. Okay, jadi kadang-kadang bila orang cakap CTrader dengan MetaTrader ni berbeza apa semua, sebenarnya it's not about dia punya platform, it's about broker. Okay, so apa yang broker akan charge, dia akan charge korang melalui platform ni. Okay, jadi kita bukan pilih platform, kita pilih broker. Yang last ni, sometimes ada broker yang ada platform dia sendiri. Okay, ada broker yang ada platform dia sendiri, tapi tak banyak lah. Okay, I think ada few brokers yang ada platform dia sendiri. Okay, yang korang kena fikir apa, it's not about the platform. Okay, it's about the broker. Sebab broker tu yang akan charge korang commission ataupun interest ke swap ke, itu yang paling penting. Korang pilih broker dulu, lepas tu baru fikirkan platform. Okay, so next ialah instrument. Okay, so ingat tadi kita dah ada, tadi you as a trader, you kena ada broker, dah ada broker, platform, lepas tu instrument. Okay, apa you nak trade? Okay, ni clear you as a trader. Okay, bila kita bercakap tentang instrument ni, okay, dekat dalam instrument, bukan semua broker, okay, bukan semua broker dia akan offerkan semua instrument. Okay, so ada broker yang hanya offer forex, contoh. Okay, ada broker yang hanya offer saham. Ada broker yang hanya offer options. Okay, ada broker yang hanya offer commodities. Okay, so jadi you kena tahu dulu, itu sebab dalam episod pertama, you kena tahu instrument apa yang you nak trade. Sebab bila you dah tahu instrument apa you nak trade, baru you senang nak pilih broker, broker apa yang offer benda yang you nak trade. Okay, jadi tapi broker yang I dah listed tadi, okay, dia offer kebanyakan lah. Dia ada offer saham, dia ada offer stock kan, lepas tu dia ada offer commodities, ada offer forex. Okay, yang empat tadi tu, yang I dah cerita tadi tu. Okay, platform. Okay, bila bercakap tentang platform, kalau yang paling famous ialah MetaTrader 4. Okay, cuma aku personally lah, okay, aku personally kalau korang tak pernah trade langsung, aku cadangkan korang buka CTrader. Okay, aku cadangkan korang buka CTrader. Okay, untuk yang dah pernah trade, mungkin diorang tak suka pakai CTrader sebab CTrader ni dia nampak macam a bit complex. Okay, tapi kalau korang baru nak belajar, you takkan rasa complex. Okay, kenapa I suka CTrader? Okay, sebab dalam CTrader ni dia ada clear history. Okay, dia sangat mudah untuk korang nak analyze. Maksudnya setiap kali korang masuk position, berapa banyak dia akan tolak account korang. Setiap kali korang masuk position, berapa banyak margin dia akan kira. Setiap kali korang masuk position, okay, setiap kali you ada masuk position, berapa banyak duit yang dia akan pakai. Setiap kali korang keluar position, okay, banyak mana korang profit and loss, dekat mana korang enter, kat mana korang exit, dia ada buat mapping, deal mapping.
Okay, dan setiap harga tu, and korang beli satu unit, dua unit, dia tolong kirakan dah everything. Okay, bagi aku sangat mudah pakai Ctrader. Dia lebih, bagi aku, dia lebih transparent, senang untuk korang cari kos-kos yang korang kena charge. Okay, dan dia ada banyak features lagi. Itu aku akan terangkan dalam episod 4 insyaAllah. Okay, episod 3 nanti aku akan go dive deep dekat dalam broker. Episod 4 nanti kita akan go dive deep sikit dekat kita punya platform. Okay, so ingat tadi kita ada terangkan tadi dah. As a trader, you perlu ada broker. Lepas tu dekat dalam broker baru you akan ada platform. Okay, dah ada platform. Dalam platform tu akan ada instrumen yang you nak trade. Okay, so, jadi ingat, you kena pilih tu instrumen apa yang korang nak trade. You nak trade forex ke? You nak trade saham ke? You nak trade options ke? Okay, you nak trade CFD ke? Tak kisahlah. Okay, lepas tu baru you pilih broker. Okay, dekat dalam bahagian broker tu dia akan tunjuk dekat korang apa yang dia offer. Okay, contoh macam ni eh, I tunjuk dekat korang. Okay, so contoh I google top brokers. Top brokers in Malaysia. Okay, top brokers in Malaysia. Contoh eh. So dia dah keluar dekat sini. Rakuten Trade. Ni trade Bursa Malaysia. Okay, so dekat sini Rakuten Trade ni trade Bursa Malaysia. Okay, yang ni dia hanya offer saham di mana? Saham dekat bursa lah. Okay, jadi korang boleh buka broker kat sini. Okay, ini broker Rakuten Trade. Okay, the best online broker. Okay, dekat sini. Ni, best forex broker for 2020. Okay, boleh google je. Tak ada masalah. Semua dia akan tunjuk kat sini. Okay. So, kita ada IG Plus 500, ada Swiss Code, ada Saxo Bank, ada Forex.com, ada Pepperstone, ada Easy Market, ada IC Market. Right? Contoh korang nak Team Market. So, klik dekat Team Market. Dia dah siap bagi tahu berapa minimum deposit. Okay. Alright, so ni bukan website ni. Korang boleh google terus Think Markets. Think Markets. Okay, so ni Think Markets. Alright, lepas tu dia akan bagi tu lah dia punya kos-kos apa semua. Yang ni aku akan cover. Okay, semua ni nanti aku akan cover dalam episod yang ketiga, which is kita cerita pasal broker. Okay, so jadi episod ni agak singkat sikit. Okay, sebab apa? Sebab kita belum dive deep lagi. Kalau I campur, I cerita pasal platform dengan broker serentak sekaligus, nanti korang pening pula. Okay, so ingat tadi kita dah cerita balik perjalanan daripada awal sampai ke habis tadi, which is first korang as a trader, ingat pilih broker, lepas tu you pilih punya platform, lepas tu baru you punya instrument. Okay, jadi itu sahaja yang korang perlu tahu macam mana structure pembelian, okay, instrument yang korang nak trade, which is you as a trader, you kena ada broker. Dah ada broker, you kena ada platform. Okay, dah ada platform, barulah you boleh beli apa instrumen yang korang nak beli. Okay, jadi aku jumpa korang dalam episod yang seterusnya, episod broker, which is episod 3. Okay, aku akan cerita tentang broker. Dalam tu, aku akan ceritakan semua kos-kos yang broker akan charge korang. Okay, dan macam mana kita nak pilih broker yang best. Okay, yang charge-nya rendah dan korang boleh trade. Bila charge rendah, profit kita lebih tinggi. Alright, so aku jumpa korang dalam next episode Maru Mula Trade. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.